Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah kita sambung surah Ali Imran ayat yang ke-10. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, bagi mereka tiada berguna sedikit pun harta benda dan anak-anak mereka terhadap azab Allah, dan mereka itu menjadi bahan bakar api neraka. Keadaan mereka seperti keadaan pengikut Fir'aun dan orang-orang sebelum mereka. Mereka mendustakan ayat-ayat kami, maka Allah menyeksa mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Sesungguhnya hukuman Allah sangat berat. Katakanlah Muhammad kepada orang-orang yang kafir, kamu pasti akan dikalahkan dan dimasukkan ke dalam neraka Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat tinggal. Sesungguhnya telah ada tanda bagi kamu pada dua golongan yang berhadap-hadapan. Satu golongan berperang di jalan Allah, dan yang lain golongan yang kafir melihat dengan mata kepala bahawa mereka golongan Muslim, dua kali ganda daripada mereka. Allah menguatkan dengan pertolongannya bagi siapa yang Dia kehendaki. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat pengajaran bagi orang-orang yang mempunyai penglihatan, iaitu mata hati. Dijadikan terasa indah dalam pandangan manusia cinta terhadap apa yang diinginkan, berupa perempuan-perempuan, anak-anak, harta benda yang bertimbun dalam bentuk emas dan perak, kuda pilihan, haiwan ternak dan sawah. Itulah kesenangan hidup di dunia, dan di sisi Allah lah tempat kembali yang baik. Katakanlah, mahukah aku kabarkan kepadamu apa yang lebih baik daripada yang demikian itu? Bagi orang-orang yang bertakwa tersedia di sisi Allah sungai-sungai yang mengalir di bawahnya syurga-syurga. Bagi orang-orang yang bertakwa tersedia di sisi Allah syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya dan pasangan-pasangan yang suci serta redha Allah, dan Allah Maha melihat hamba-hambanya. Iaitu orang-orang yang berdoa, Ya Allah, kami benar-benar beriman, maka ampunilah dosa-dosa kami dan lindungilah kami daripada azab api neraka. Juga orang yang sabar, orang yang benar, orang yang taat, orang yang menyedekahkan hartanya, dan orang yang memohon keampunan pada waktu sebelum fajar. Allah menyatakan bahawa tidak ada Rabb selain Dia. Demikian pula para malaikat dan orang berilmu yang menegakkan keadilan. Tidak ada Rabb selain Dia, yang Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Sesungguhnya agama di sisi Allah ialah Islam. Tidaklah berselisih faham orang-orang yang telah diberi kitab kecuali setelah mereka memperolehi ilmu. Kerana kedengkian antara mereka, barang siapa yang ingkar terhadap ayat-ayat Allah, sesungguhnya Allah sangat cepat perhitungannya. Kemudian jika mereka membantah engkau, katakanlah, aku berserah diri kepada Allah dan demikian pula orang-orang yang mengikutiku. Dan katakanlah kepada orang-orang yang telah diberi kitab dan kepada orang yang buta huruf, sudahkah kamu masuk Islam? Jika mereka masuk Islam, berarti mereka telah mendapat petunjuk. Tetapi jika mereka berpaling, maka kewajipanmu hanyalah untuk menyampaikan. Dan Allah Maha melihat hamba-hambanya. Sesungguhnya orang-orang yang ingkar terhadap ayat-ayat Allah dan membunuh para nabi tanpa hak, iaitu tanpa alasan, dan membunuh orang-orang yang menyuruh manusia berlaku adil, sampaikanlah kepada mereka kabar gembira, iaitu azab yang pedih. Mereka itulah orang-orang yang sia-sia amalannya di dunia dan di akhirat, dan mereka tidak akan memperoleh penolong. Tidakkah engkau memperhatikan orang-orang yang telah diberi bahagian kitab, iaitu Taurat,
Mereka diajak berpegang pada kitab Allah untuk memutuskan perkara di antara mereka. Kemudian sebahagian daripada mereka berpaling sambil menolak kebenaran. Hal itu adalah kerana mereka berkata, api neraka tidak akan menyentuh kami kecuali beberapa hari sahaja. Mereka terpedaya dalam agama mereka oleh apa yang mereka ada-adakan. Bagaimana jika nanti mereka kami kumpulkan pada hari kiamat yang tidak ada keraguan akan terjadinya, dan kepada setiap jiwa diberi balasan yang sempurna sesuai dengan apa yang telah mereka lakukan, dan mereka tidak akan dizalimi, dirugikan. Katakanlah, wahai Rabb pemilik kekuasaan, Engkau berikan kekuasaan kepada siapa pun yang Engkau kehendaki, dan Engkau menarik kekuasaan daripada siapa pun yang Engkau kehendaki. Engkau memuliakan sesiapa pun yang Engkau kehendaki, dan Engkau menghinakan sesiapa pun yang Engkau kehendaki. Di tangan kekuasaan Engkau lah segala kebaikan. Sesungguhnya Engkau maha berkuasa atas segala sesuatu. Engkau memasukkan malam ke dalam siang, dan Engkau memasukkan siang ke dalam malam, dan Engkau keluarkan yang hidup daripada yang mati, dan Engkau keluarkan yang mati daripada yang hidup, dan Engkau memberikan rezeki kepada siapa yang Engkau kehendaki tanpa perhitungan. Janganlah orang-orang beriman menjadikan orang kafir sebagai pemimpin, melainkan orang-orang beriman. Barang siapa berbuat demikian, nescaya dia tidak akan memperoleh apa-apa pun daripada Allah, kecuali kerana siasat menjaga diri daripada sesuatu yang kamu takutkan daripada mereka. Dan Allah mengingatkan kamu akan dirinya, iaitu siksaannya, dan hanya kepada Allah tempat kembali. Katakanlah, jika kamu sembunyikan apa yang dalam hatimu atau kamu nyatakan, Allah pasti mengetahuinya. Dia mengetahui apa yang ada di langit dan apa yang ada di bumi. Allah maha berkuasa atas segala sesuatu. Ingatlah pada hari ketika setiap jiwa mendapat balasan atas kebaikan yang telah dilakukan, dan ia dihadapkan kepada mereka. Begitu juga balasan atas kejahatan yang telah dilakukan. Dia berharap sekiranya ada jarak yang jauh antaranya dengan hari itu, dan Allah memperingatkan kamu akan diri siksaannya. Allah maha penyayang terhadap hamba-hambanya. Katakanlah Muhammad, jika kamu mencintai Allah, katakanlah, jika kamu mencintai Allah, ikutilah aku. Nescaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Katakanlah, taatilah Allah dan Rasulnya. Jika kamu berpaling, ketahuilah bahawa Allah tidak menyukai orang-orang yang kafir. Sesungguhnya Allah telah memilih Adam, Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran melebihi segala umat pada zaman masing-masing. Sebagai satu keturunan, sebahagiannya adalah keturunan daripada sebahagian yang lain. Allah maha mendengar lagi maha mengetahui. Ingatlah ketika isteri Imran berkata, Ya Allah, sesungguhnya aku bernazar kepadamu, kandungan iaitu janin yang ada di dalam kandunganku kelak menjadi hamba yang mengabdikan diri kepadamu. Maka terimalah nazarku. Sesungguhnya engkaulah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Maka ketika melahirkannya, dia berkata, Ya Allah, aku telah melahirkan anak perempuan, padahal Allah lebih tahu apa yang dia lahirkan. Dan lelaki tidak sama dengan perempuan. Dan aku memberinya nama Maryam. Dan aku mohon perlindunganmu untuknya dan anak cucunya daripada gangguan syaitan yang terkutuk. Maka dia, Allah, menerimanya dengan penerimaan yang baik, membesarkannya dengan didikan yang baik, dan menyerahkan pemeliharaannya kepada Zakaria. Setiap kali Zakaria masuk menemuinya di mihrab, iaitu kamar, iaitu bilik khusus ibadah, dia dapati ada makanan di sisinya. Dia berkata, Wahai Maryam, daripada mana engkau peroleh ini? Dia, Maryam, menjawab,
itu dari Allah. Sesungguhnya Allah memberi rezeki kepada siapa yang Dia kehendaki tanpa perhitungan. Di sanalah Zakaria berdoa kepada Allah. Dia berkata, "Ya Allah, berilah aku keturunan yang baik dari sisimu. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar doa." Kemudian para malaikat memanggilnya ketika dia berdiri menunaikan solat di mihrab. Allah menyampaikan kabar gembira kepadamu dengan kelahiran Yahya yang membenarkan sebuah kalimat, iaitu firman daripada Allah. Teladan, berkemampuan menahan diri daripada hawa nafsu dan seorang nabi antara orang-orang soleh. Dia Zakaria berkata, "Ya Allah, bagaimana aku boleh mendapat seorang anak sedangkan aku sudah sangat tua dan isteriku mandul?" Dia Allah berfirman, "Demikianlah Allah berbuat apa yang Allah kehendaki." Dia Zakaria berkata, "Ya Allah, berilah aku satu petanda." Allah berfirman, "Tanda bagimu adalah bahawa engkau tidak berbicara dengan manusia kecuali selama 3 hari. Oh, tersilap. Allah berfirman, "Tanda bagimu adalah bahawa engkau tidak berbicara dengan manusia selama 3 hari, kecuali dengan isyarat. Dan sebutlah nama Allah sebanyak-banyaknya dan bertasbihlah memujinya pada waktu petang dan pagi." Dan ingatlah ketika para malaikat berkata, "Wahai Maryam, sesungguhnya Allah telah memilihmu, menyucikanmu dan melebihkanmu atas segala perempuan di seluruh alam pada masa itu. Wahai Maryam, taatlah kepada Allah, sujud dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Itulah sebahagian daripada berita-berita ghaib yang kami wahyukan kepadamu Muhammad, padahal engkau tidak bersama mereka ketika mereka mencampakkan qalam. Mereka mencampakkan qalam mereka untuk mengundi siapa di antara mereka yang akan memelihara Maryam. Dan engkau juga tidak bersama mereka ketika mereka bertengkar. Ingatlah ketika para malaikat berkata, Wahai Maryam, sesungguhnya Allah menyampaikan kabar gembira kepadamu tentang sebuah kalimah, iaitu firman daripadanya, iaitu seorang putera. Namanya adalah Al-Masih Isa putera Maryam, seorang yang terkemuka di dunia dan di akhirat, dan termasuk golongan orang-orang yang didekatkan kepada Allah. Dan dia berbicara dengan manusia ketika di dalam buaian dan ketika sudah dewasa, dan dia termasuk antara orang-orang yang soleh. Dia Maryam berkata, Ya Allah, bagaimana aku akan mempunyai anak, padahal tidak ada seorang lelaki pun yang menyentuhku. Allah berfirman, demikianlah Allah menciptakan apa yang Allah kehendaki. Apabila dia hendak menetapkan sesuatu, dia hanya berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Dan dia Allah mengajarkan kepadanya Isa kitab, hikmah, Taurat dan Injil, dan sebagai Rasul kepada Bani Israel. Nabi Isa berkata, Aku telah datang kepadamu dengan sebuah tanda, iaitu mukjizat daripada Allah, iaitu aku menjadikanmu sesuatu daripada tanah berbentuk seperti burung. Lalu aku meniupnya, maka ia menjadi seekor burung dengan izin Allah. Dan aku menyembuhkan orang yang buta sejak dari lahir, dan orang-orang yang berpenyakit kusta. Dan aku menghidupkan orang yang telah mati dengan izin Allah. Dan aku beritahu kepadamu apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumahmu. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat suatu tanda kebenaran kerasulanku bagimu, jika kamu orang-orang yang beriman. Dan sebagai seorang yang membenarkan Taurat yang datang sebelumku, dan agar aku menghalalkan bagimu sebahagian daripada yang telah diharamkan untukmu. Dan aku datang kepadamu membawa suatu tanda, iaitu mukjizat daripada Allah. Kerana itu, bertakwalah kepada Allah dan taatlah kepadaku. Sesungguhnya Allah Rabbku dan Rabbmu. Kerana itu, sembahlah dia. Inilah jalan yang lurus. Maka ketika Isa merasakan keingkaran mereka, iaitu Bani Israel, dia berkata, Siapakah yang akan menjadi
penolongku untuk menegakkan agama Allah. Para Hawariyun, iaitu sahabat-sahabat setianya, menjawab, kamilah penolong agama Allah. Kami beriman kepada Allah dan saksikanlah bahawa kami adalah orang-orang Muslim. Ya Allah, kami telah beriman kepada apa yang Engkau turunkan dan kami telah mengikuti Rasul-Mu. Oleh itu, tetapkanlah kami bersama golongan orang yang memberi kesaksian. Dan mereka, orang-orang kafir, melakukan tipu daya, maka Allah pun membalas tipu daya. Dan Allah sebaik-baik pembalas tipu daya. Ingatlah ketika Allah berfirman, wahai Isa, aku mengambilmu dan mengangkatmu kepadaku serta menyucikanmu daripada orang-orang yang kafir dan menjadikan orang-orang yang mengikutimu di atas orang-orang yang kafir hingga hari kiamat. Kemudian kepadaku engkau kembali, lalu aku memberikan keputusan tentang apa yang kamu perselisihkan. Maka adapun orang-orang yang kafir, maka akan aku azab mereka dengan azab yang sangat pedih di dunia dan di akhirat, sedangkan mereka tidak akan memperoleh penolong. Dan adapun orang yang beriman dan melakukan kebaikan, maka dia akan memberikan pahala kepada mereka dengan sempurna, dan Allah tidak menyukai orang yang zalim. Demikianlah kami bacakan kepadamu Muhammad sebahagian daripada ayat-ayat dan peringatan yang penuh hikmah. Sesungguhnya perumpamaan penciptaan Isa bagi Allah seperti penciptaan Adam. Dia menciptakan keduanya daripada tanah. Kemudian dia berkata kepadanya, jadilah, maka jadilah sesuatu itu. Kebenaran itu dari Allah. Oleh itu janganlah engkau Muhammad termasuk dalam kalangan orang-orang yang ragu. Siapa yang membantahmu dalam perkara ini setelah engkau memperoleh ilmu, katakanlah, marilah kita panggil anak-anak kami dan anak-anak kamu, isteri-isteri kami dan isteri-isteri kamu, kamu sendiri dan kami sendiri dan kamu juga, kemudian marilah kita bermubahalah agar laknat Allah ditimpakan kepada orang-orang yang berdusta. InsyaAllah mubahalah ni kita akan terangkan masa tadabbur nanti. Okey, jadi insyaAllah untuk hari ini sampai ayat 62. Jadi daripada ayat surah Al-Imran ayat 10 sampai ayat 62. Sebab dah lewat malam sangat, ngantuk.